Kita juga tengah menunggu jawapan daripada KKM sebab kita pun nak hantar kepada dia tentang ada tak bahan tu mempunyai bahaya kepada pengguna. Sebab selalunya bila benda tu tidak diluluskan, kemungkinan adanya kesan adanya bahan-bahan yang boleh mudaratkan kepada pengguna seperti steroid dan lain-lain lagi. Dapat hadir itu sebab kadang-kadang kita ini halaman kes. Nanti buka lagi tu.